Assalamualaikum. So hari ni Kira kami dorang nak buat mukbang. Kami nak makan Bask Coffee. So kami nak prepare dulu. Bye bye. Ting. Tara. Yang So ni kami je. makan yang ni je hari ni. dengan ni. Tak jolok je ni sampai tergelap. Okay, so kami nak beritahu kat hampa apa yang kami order hari ni. So kat depan kami ada nutty butterscotch muffin. Lepas tu ada classic hash brown chick sliced toast. Lepas tu ada classic beef burger toasty dengan meletup Aussie beef mac and cheese. Lepas tu kami ada order air. Mana? Cheese foam latte dengan sea salt chocolate chip. Okay, yang ni chocolate chip tu. Yang ni cheese foam latte tu. Okay, so kami nak makan. Okay, so ni ayam Ika. Ya, Syakira. Wow, guys. Dia cuba buat macam ni. Kat dalam basket. Punya wow. Ni gula autumn tu. Tunjuklah. Sedap. Rasa. Nak rasa. Kamu tak bagus. Ada coklat chip weh. Bohong. Tak sedap pun. Tak ada coklat kan? Tak, aku call. Aku dapat. Sedap lah aku rasa. Okay. Ni kau punya beef. Syakira punya chicken slice dengan hash brown. Okay, so kita nak makan. Ni kau punya beef. Ada telur, ada daging, ada salad, mayonis. Syakira punya ada apa? Chicken slice dengan hash brown. Tu je. Dengan cheese kot. So, apa nak makan? Nak makan weh. Roti dia ayam cake. Ayam ni besar gitu. Tak ada sos pun. Asal dia dah ada mayonis dengan Cheese. house cheese. Daging dia sedap. Nak rasa? Aku ni boleh lah. Nak.
Baiknya kan. Sikit je tu. Aku nak rasa tu. Weh. Okay. Tu. Betul. Nak tisu satu? Ambil je. Ambil tak? Okay, so kami nak makan tu. Macaroni auto boom. Bukan meletup apa. Wow. Mana beef ni? Mana dia punya daging? Kecil-kecil tu. Okay. Mozzarella dia dah keras. Pedas hidup weh. Pedas sangat ah. Pedas gila weh. Nak air kosong. Hai. Ayo. Itulah aku suruh ambil hat. Biasa tak mau. Ayam tu macam tak lalu. Dah aku tak mau. Tak lah pedas gila. sangat. Ambil lah kot tepi. Tapi tak ada sos kan. Semua ada sos ke? Tak mau dah. Pedas sangat. Makan ni je. Makaroni dia macam keras sikit. Dia tak cukup masak. Ha weh. Pedas weh. Pedas kan? Tidak. Dia pedas yang bukan pedas lado, dia macam pedas cabai. Lighting tak elok lah. Kan? Pedas.
Okay. Okay guys, so tinggal lagi satu ni je. Kita nak makan muffin butterscotch. Kita nak apa? Apa yang cuci mulut? Dessert. Lebih banyak lah juga coklat chip dia, nampak tak? Nampak ayak. Aduh. Kau punya rasa macam kopi sikit, tapi sedap lah. Boleh lah. Sedap. Okay guys, so kami nak makan dessert. Apa weh nama dia tadi? Bask bear. Dah. Coffee. Ini. Muffin apa? butterscotch. Wow. Sexy. Lagi. Ni ada apa weh? Almond. Kau kopek. Allah, kantoi lah lipstick. Okay, kita nak try. Okay. Rasa macam muffin ni weh. Apa tu? Aku selalu famous MS. Tapi yang ni kurang manis sikit. Famous MS ni lagi manis. Kalau kita kan duduk macam ni baru lighting cantik. Ada ke gelap? Tak ada dah makanan. So kacang rangup. Sedikit masuk angin. Aku suka yang bawah dia. Apa kita bernafas punya kuat. Done. Last. Cheers. Gula dia tak rasa pun, rasa macam gula apung. Okay guys, tu je. Rasa kopi. Nasi aku tak boleh. Okay guys, itu je video kami untuk kali ni. So jangan lupa Share, subscribe, like and comment. So jumpa you guys next video. Bye bye. Bye.